Sebelum itu Min ucapkan terima kasih atas sumbangan di Palu. InsyaAllah Umi selamat sampai balik tu seminggu lebih sudah. Selama 5 hari kongsi sikit cerita. Satu lawatan yang sangat menakutkan. Minta maaf banyak kita keluar sikit. Ni nak senyum ni kan. Doktor pergi Palu tak nak cerita pun. Kita cerita sikit. Pengalaman Umi di Aceh 10 hari selepas tsunami. Kita banyak kesian. Tengok mayat. Bawah jambatan, bawah runtuhan-runtuhan tersepit, gemuk, bulat, semua ada. Yang luka, yang keput. Walaupun gerun lah juga. Kita tak pernah tengok mayat golek-golek kan. Kita jumpa satu mayat kat sungai pun dah riuh. Betul? Tapi ni tengok asyik gitu je lah. Okay. Tetapi pengalaman Mi di Palu, walaupun setelah 2 bulan, Mi sampai betul-betul 2 bulan berlalu peristiwa. Dan berlakunya tsunami. Pertama berlaku gempa. Kedua, gempa goncang semua Palu. Okey. Dalam masa yang sama berlaku gempa, tsunami dan tanah longsor. 3 serentak. Ni teguran Allah. Tu yang Mi kata, minta maaf dengan Ustaz, dia rakam ni tapinya nak cerita juga supaya kita jangan banyak sangat senyumnya, banyak sangat ketawanya sampai berlebihan sehingga lupa bahawa janji Allah sangat-sangat pasti. Pertolongan Allah dekat, sentuhan Allah dekat. Palu disentuh Allah dalam bentuk yang sangat-sangat tragis. Kerana di sana ada banyak benda-benda yang paling memalukan dan memilukan. Kalau kita tengok dalam video, kita nampak di pantai banyak. Betul? Yang kata masjid terapung. Bukan masjid terapung, masjidnya dah tenggelam di air. Contohnya. Artinya 1 kilometer dekat setengah kilometer daripada pantai tak habis, semua runtuh. Semua hotel-hotel mewah rubuh habis semuanya. Rupanya di pantai itu bukan saja adanya pesta apa yang kita katakan pesta syirik itu, tetapi juga di kawasan itu memang lubuknya pelacuran segala bentuk. Okey, kalau ikut dikira dia kata ada 3,000 LGBT di sana. Sangat besar jumlahnya. Dan aktiviti mereka sangat-sangat memalukan dan memilukan. Tak kira siang, tak kira malam. Ini laporan terus daripada penghuni yang tinggal di Aceh dan juga orang-orang yang membawa kami sebagai pemandu. Itu yang pertama. Artinya dia terbalik yang di pantai itu ditarik habis semua. Tak ada seorang pun yang selamat. Yang ada jenazah-jenazah yang sempat timbul dan sebagainya. Yang majoritinya tenggelam. Okay. Datuk Bandarnya masih tak dapat ditemui kerana orang nak bunuh dia. Sebab membenarkan peristiwa itu walaupun sudah diperingatkan. Okey, itu satu yang kita kata, kalau kita langgar perintah ulama, kita langgar perintah agama, bermakna kita langgar perintah Tuhan. Bila kamu langgar perintah Tuhan, Allah hentak sekaligus. Dan hotel-hotel dan rumah-rumah yang kita rasa tak cantik ni, walaupun sedikit macam ni dengan kedai-kedai, dia seorang aja Allah ambil ke tepi macam ni. Bagaimana Allah pilih yang mana dia mahu, yang mana dia tak mahu. Dari kedai tengah ni dia ambil, kedai tepi masih dalam perniagaan macam biasa. Besi-besi cucuk dia elok terjuntainya. Macam mana Allah roboh. Mengingat masa September dia cakap New York yang 11 September, yang mana satu tu je. Ini memang naik bulu rumah sebenarnya. Allah pilih mana yang dia tak suka, hancur semua. Hancur sehancur-hancurnya. Okay? Pantai dah memanglah sepanjang pantai, kapal dia naik ke darat dan semacam-macam Aceh juga. Itu yang di pantai. Dalam kawasan pedalamannya sikit, dalam 10 km begitu, yang berlakunya Ustaz apa cerita yang blender tu. Okay. Memang rekahan-rekahan yang kita tengok dalam video, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kan buminya merekah tu bukan rekah macam kita nampak tepi jalan. Merekahnya telan rumah, telan masjid, telan kawasan perumahan.
Dua kawasan perumahan yang kami dapat melawat sudah jadi rata. Sebab rekah tu setelah telan mangsanya tutup. Pertama rekah ke bawah, runtuh. Katalah kalau jalan raya yang masih ada, kata Lumi ke atap ni, yang runtuh tu, yang rekah tu sampai lantai. Okay, salah seorang mangsa sempat kami berjumpa seorang imam. Dia melihat masjid yang tenggelam. Dia melihat rumah dia tenggelam. Masuk, termasuk 14 anak beranak, cucu cicit yang ada di rumah masa itu. Bila masuk tu, dia putar. Dan dalam putaran sebelum kekah tu rapat, dia terloncat ke atas. Sebab tu dia kata kalau sudah jatuh, walaupun dengar, walaupun nampak, tak boleh capai. Sebab dia bawahnya lumpur. Air lumpur sederas-derasnya berputar. Sebab itu bila dibawa jentolak nak dibantu pun, nampak tangan, nampak kaki. Sebab dia kena blend macam hancur gitu. Sebab itu kita dengar jerit dan tolong. Imam tu nampak anak cucunya lincuan dan cakap. Okay, tenggelam dengan rumah-rumahnya. Dua kawasan perumahan paling besar, ratusan rumah tenggelam jadi padang. Akhirnya diumumkan sebagai kubur masalah, kubur besar. Tidak diusik sebab tak boleh dah. Tenggelam semua dengan rumah-rumah tak nampak bayang. Sebab merekah, telan tutup. Allahu Akbar. Ini yang salah seorang anak muda yang jadi guide kat Umi. Dia kata apa? Mi, ini kawasan lalu saya pergi kantor hari-hari. Kiri kanan jalan ni penuh rumah, tapi sudah kosong. Dia kata, saya nak cari kesan rumah di mana. Tak nampak rumah apa-apa. Okay, bagaimana Allah berkata, bagaimana Allah memberi sentuhan. Sikit ke banyak ke yang meragam, tapi bila Allah murka. Kemudian rekahan-rekahan tadi menimbulkan sungai lumpur. Okay, maknanya sungai lumpur tu ada yang kita katakan dia boleh tolak tanah, tang gitu. Tanah boleh berkeping, maknanya tanah katalah kebun saya kat sini, kebun tu boleh pindah sini, deng. Dengan pokoknya tegak. Pokoknya sekali jalan dia tang macam ni. Tanah yang ikut tu macam bawah meja ni, setebal meja ni ikut apa saja semua berubah. Angkat semua tanah, angkat semua kebun. Jadi hari ni orang tak ada kebun, esok macam mana tanah aku ada kebun? Yang kalau tak tengok, masa kita tengok TV, tak ada rasa takut pun. Okay? Tapi bila tengok kesannya, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, rasa-rasa memang tak boleh terima akal. Sebab itu ya kata-kata rekah tu, kalau satu rekah ni, kalau satu lebar masjid ni, satu kali rekah. Yuknya tu. Sebab itu rumahnya, hari tu hari Jumaat malam, maknanya orang semua ada di rumah. Kecuali anak-anak yang belum balik kerja. Tak tahu rumah kat mana. Tak tahu nak balik ke mana. Ini kekuatan yang Allah tunjuk pada kita. Kalau kita benar-benar tak sayang Allah lagi, tak ikut perintah Allah, kemungkinan besar Malaysia juga tidak pernah kecuali akan disentuh Allah. Sebab itu selagi belum kita disentuh, bersedia untuk jadi hamba Allah yang benar-benar taat, tidak terperangkap dengan segala gejala-gejala benda-benda yang kita rasakan Allah murka. Sebab itu kalau kita melihat balik sejarah LGBT, dia bermula dari sekolah. Dia bermula dari asrama. Dia bermula dari tempat anak-anak di mana dia duduk laki-laki dengan lelaki, perempuan dengan perempuan. Sahaja dalam tempoh yang panjang. Berlaku bermula tidak ada, maknanya di rumah pun berlaku. Bila nampak perubahan pada anak, mak kita tak tengok apa, tak apalah dia pakai baju kakaknya, tak apalah dia panjang seluar abangnya. Dia mula ada tendensi tak nak kawan orang perempuan, tak nak kawan orang lelaki. Sebab itu pada perempuan, maknanya tsunami. Palu memberikan gambaran terbesar bagaimana Allah musnahkan bumi, macam mana Allah nak tenggelamkan kita dalam masa 1 minit serentak. Macam Aceh tsunami saja, dia sambau, dia baling gitu. Tapi Palu ada tsunami, ada gempa, ada longsor. Subhanallah, sampai ini takut ya Allah. Sangat-sangat takut.
Takut melihat bila Allah mula sentuh. Jangan kata rumah besar, rumah kecil. Jangan kata-kata saya ada itu, ada ini. Habis sekali jalan. Teringat balik pada umat Nabi Lut, yang Allah terbalikkan bumi, semuanya hilang. Ini Allah rekahkan bumi, masuk semuanya. Maka itu satu daripada perhatian yang kita nak, ataupun kita kata peringatan dari Allah yang kita tengok di TV, yang kita tengok di video, harus jadi pengajaran. Tak boleh kata itu di Sulawesi, bukan di Malaysia. Jangan. Okay? Kalau ada dosa di sana berlaku di sini, besar kemungkinan Allah tidak mustahil untuk nak bagi kita rasa, ataupun Allah nak ambil kita dalam bentuk tidak lagi sempat mengucap yang baik lalu, yang besar lalu. Sebab itu kita kata yang buruk meragam kena, yang tak meragam pun kena. Sebab itu mana yang Allah jumpa kata yang masih ada hijab, yang masih ada apa, walaupun 14 hari tertanam, Allah nak tunjuk balik ada orang-orang yang baik terkena juga, termasuk juga. Jadi kalau kita melawat tempat-tempat perkemahan atau banyak rumah-rumah kemah-kemah lah. Ada kandang-kandang kuda jadi kandang orang, tempat, artinya yang selamat-selamat tu lari selas pinggang dan tak ada apa-apa. Memang kita punya bantuan itu sangat-sangat mahal harganya di mata Allah. Sebab itu kita harus benar-benar ikhlas. Mudah-mudahan itu sebahagian daripada saham untuk kita. Jadi itu secara ringkaslah apa yang Umi pungut daripada Palu, bahawa kita kata kalau kita masih senang lenang sekarang, banyak-banyaklah syukurnya. Kalau kita masih ada makanan sekarang, banyak-banyaklah berjimatnya. Jangan sampai ada yang membazir, jangan sampai ada yang terbuang, jangan sampai ada yang reput. Di rumah kita ada banyak makanan yang lebih banyak dibuang ke tong sampah daripada masuk ke perut anak-anak. Jika ini masih berlaku, besar kemungkinan kita menjemput kes-kes ini. Kita menyebabkan Allah murka. Maka mari kita sama-sama berazam bahawa kita nak mengangkat balik kekuatan, menjaga anak di isteri kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, keluarga kita. Tak, rumah yang kita ada banyak-banyak syukur. Jangan banyak rumah jadi jadi kedai perabot. Jangan sampai rumah tak baca Quran. Jangan sampai tak ada majlis ilmu, tak ada majlis berkumpul dengan anak-anak baca Yasin, baca Quran sebulan sekali dan sebagainya. Kalau kita kata kalau luas, buatlah majlis-majlis tazkirah sebahagian sebagai satu daripada proses untuk meraih redha Allah, barakahnya rumah. Sebab itu kalau kita boleh memberi, jom kita sarapan pagi dengan saya, jom kita makan petang dengan saya, artinya menjamu orang walaupun hanya dengan ubi rebus, pisang rebus, untuk meraih berkahnya Allah. Jangan berkira nak jemput orang mesti 20, mesti 50 dah. Dapat kawan baik, jom singgah kejap minum teh aku, nak tak? Tapi jangan rumpat pula. Kadang-kadang dah ada proses cantik tu, silaturahim kan, tapi isinya pula tak cantik, letih juga. Betul? Aku tengok engkau makin cantik, engkau tengok engkau makin kurus, aku tengok engkau letih juga. Maka sekali lagi Allah akan bagi tahu, sudah bagi tahu kita apa kekuatan yang ada, apa yang Allah sudah tunjukkan dengan Palu. Dan kalau ada kesempatan bolehlah pergi melawat, supaya cerita itu masuk terus setelah melihat situasi. Okay, mudah-mudahan itu sedikit yang Umi kongsikan.